Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Terima kasih bersama-sama dengan Empire Minda DDD, bersama dengan Dr. Daniel bin Zainal Abidin. Dan hari ini kita masih berbicara tentang buku Muhammad in the Bible, karangan bekas Reverend David Benjamin Kerdani. Dan pada siri yang kedua telah saya sebutkan di penghujungnya tentang Hamka, penulis kitab tafsir terkenal iaitu Tafsir Al-Azhar. Saya mendapati ketika beliau mentafsir surah Al-A'raf, surah nombor 7, ayat 157, Hamka telah memanfaatkan isi-isi Bible yang tertentu. Mari kita lihat ayat 157 surah Al-A'raf itu apa isinya. Allah Azza wa Jalla berfirman, "Alladzina yattabi'una ar-rasula an-nabiyyal ummi alladzi yajidunahu maktuban 'indahum fit Taurati wal Injil," sampai ke hujung ayat. Orang-orang yang mengikut ar-rasul yang merupakan nabi yang ummi, yakni Nabi Muhammad SAW, itulah nabi yang ummi, dan mereka yang mengikut rasul yang merupakan nabi yang ummi ini, yang mana kisah nabi yang ummi ini yajidunahu, mereka dapat pengetahuan tentangnya sebab ia tercatat dalam kitab-kitab mereka sebelum ini. Yajidunahu maktuban 'indahum. Mereka mendapati kisah tentang Nabi Muhammad SAW yang merupakan Nabi yang ummi ini, maktuban 'indahum, tercatat di sisi mereka. Fit Taurati wal Injil, yakni dalam kitab Taurat dan juga kitab Injil. Ini penegasan daripada Al-Quran untuk kita umat Islam terutamanya tahu dan faham bahawa dalam kitab Taurat dan Injil ada penceritaan tentang Nabi Muhammad SAW sebelum baginda datang. Dan telah kita sebutkan sebelum ini, Injil sebagai contohnya bukan Bible. Dan Old Testament bukanlah Taurat dalam arti kata yang sebenarnya. Tetapi ada sedikit sebanyak di penjuru-penjuru tertentu, contohnya dalam Bible, yang ada persamaan dengan yang ori. Ini Injil yang sebelumnya, hanya di penjuru-penjuru tertentu. Antaranya, kata para pengkaji, ialah yang berkaitan dengan kedatangan Nabi Muhammad SAW. Sebab dalam ayat tadi Allah mengatakan kisah tentang Nabi Muhammad SAW, seorang Nabi yang ummi, ada di sisi mereka dalam Taurat dan Injil. Dan Hamka telah bincang panjang tentang ayat ini. Tapi mari kita lihat apa yang Hamka kata tentang ayat ini di peringkat awalnya terlebih dahulu. Beliau berkata, ulama yang terdahulu, sebahagiannya ahli-ahli tafsir yang besar, seperti Imam Qurtubi di Cordova dan Imam Ibn Hazmin, telah menggali ayat-ayat dalam kitab terdahulu yang berkaitan dengan Nabi Muhammad SAW. Dan Hamka sebutkan ayat-ayat itu sebagai basyarat. Basyarat artinya kabar gembira ataupun berita-berita gembira. Jadi ada ulama sebelum ini sudah mengkaji Bible untuk mencari ayat-ayat yang ada berkaitan dengan Nabi Muhammad SAW. Begitulah yang Hamka tuliskan. Dan kemudian beliau berkata, dan terdekat di zaman kita ini, lebih kurang 100 tahun yang dahulu, ada seorang ulama Islam yang besar di India, iaitu Syekh Rahmatullah, telah mengarang sebuah kitab yang bertajuk Izharul Haq,
dan beliau telah menguraikan basyarat itu, ayat-ayat dalam Bible yang merupakan berita-berita gembira tentang kedatangan Nabi Muhammad alaihi salatu wassalam. Maka ulama India ini, Syekh Rahmatullah, telah menguraikan basyarat itu dengan lengkap. Kerana beliau kerap kali bertukar fikiran dengan tokoh-tokoh Kristian, termasuk padri-padrinya, dan akhirnya menulis buku Izharul Haq yang terdapat dalamnya ayat-ayat dalam Bible yang mengisahkan tentang kedatangan Nabi Muhammad SAW. Dan Hamka dalam tafsir Al-Azharnya, ketika mentafsir surah Al-A'raf, surah nombor 7, ayat 157, yang bahagian awalnya telah saya bacakan tadi, Hamka telah mengutip ayat-ayat yang terdapat dalam kitab Izharul Haq dan dimuatkan dalam kitab tafsir Al-Azhar ini. Yang bagi saya antara kitab tafsir yang bagus untuk kita miliki, untuk kita kaji, sebab Hamka menulis dalam bahasa yang kita boleh faham dan dengan metodologi yang betul dan diaplikasikan dengan senario kita di masa kini. Dan bila saya mengamati tafsir ayat 157, saya dapati dari muka surat 102 hingga ke muka surat 147, 40 lebih helaian muka surat, Hamka membahaskan tentang ayat-ayat dalam Bible yang menceritakan tentang Nabi Muhammad alaihi salatu wassalam secara mendetail. Jadi betul, memang masih ada ayat-ayat dalam Bible yang menceritakan tentang kebenaran, termasuk antaranya tentang kedatangan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walaupun secara dasarnya Bible bukan Injil. Jadi inilah antara perkara yang membantu saya untuk meningkatkan keyakinan terhadap Islam. Dengan memanfaatkan ilmu perbandingan agama seperti ini, maka dia membantu kita untuk meyakini, bahawa Nabi Muhammad SAW memang utusan Allah. Sebab baginda sudah diceritakan sebelum baginda SAW datang dengan mendetail. Dan sekaligus menyebabkan kita nak ikut apa yang baginda sampaikan, sebab baginda memang seorang rasul, Nabi yang ummi, yang menjadi pilihan Allah, yang diceritakan tentang baginda dalam Taurat dan Injil, yang menampakkan baginda memang utusan Allah. Semoga hal ini menambahkan keyakinan pada kita, dan semoga dengan itu jangan lupa untuk mengkaji tentang baginda berdasarkan ayat yang saya sebutkan tadi, dan semoga insya-Allah kita dipelihara Allah di sudut keimanan dan keyakinan, dan dipelihara Allah dari segala mara bahaya dunia sampai akhirat. Kita bertemu di sila yang lain pula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.